ya. Oh, oh. Lalu hei kepa. Hei apa? Maksine. Kom her. Here we go. Nak kira nak keluar telur aku no. Keluar banyak. Nau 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 cina ba. Cina ba nau cina ba. Ada apa? Eh talal tu lagi. Wei, talal ni. Wei. Titi, titi. Saya. Ula. Titi mana tu? Titi siapa? Titi mana? Ula deh. Get up there. Kole Kau bulu saja. Ili kau lepas bayi. Nono le. Kuali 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 kuali. Kuali. Mendora do. Kekini tak bayi. Kuali do. Lagi cuci cuci nuker bapak. Ili kian. Ili jangan. Le uwa jangan le. Kuali le tu. Eh, lagi kian le. Lagi kian le. Nuker lepas bapak. Ha ha ha.
Bà chứ bà đi quay cái giấy bà nè. Kira-kira berapa ya? Biar malam lah. Hah? Biar. Balik je. Balik. Biar mana cuci apa dah? Malam lah. Mana way? Sebab jina. Sebab jina. Saya dah logo lah. Saya baju ujai lah. Saya baju ujai lah. Apa jalan lah? Saya baju saya nak mula tu mula apa dah? Hah? Mula sebab apa leh? Biasa lah. Biasa lah. Okay.